Okay, assalamualaikum Puan Aziza. Okay, berkenalkan diri tak dulu sebelum kita teruskan dengan ni? Makcik Mok ni, biarlah kita basuh Mok dah. Okay, Mok. Ha, Mok Aziza bin Lemeh. Mok ni tak cik mana lama dah lah. Okay. Tak boleh jalan lama tu dia. Lama kat. Tiga, empat tahun. Tak boleh jalan. Sakit. Dia sakit. Memang sakit-sakit. Sampai kau boleh baring je. Boleh terbaring je. Okey. Kalau nak pergi bilik air pun kena. Kena pergi piping. Tak boleh nak urus diri sendiri. So, kata Rana boleh kenal dengan SFPress ni. Kata tergerak hati lah. Sebab dia apa ni? Ia bukan sejenis obat je. Kalau macam obat ni macam kau kata puah dah mah. Ya toksik tu. Jadi kau perkenal ke kata air tawar ni. Kata dia lah. Cuba dulu ni. Jadi pak hari makcik minum air tiga botol sahaja. Buat kita royak tu lah. Makcik bang kata, beli jalan rolek kata kan. Sakit tu. Makcik perik kata. Selama kena duduk makan obat tak sedap royak obat tu. Jadi tak ilah. Jadi ilah pun sejarah-jarah gitu. Jadi sekat minum air minum kata ke tak sakit lagi. Tak sakit lagi. Alhamdulillah lah kata. Tak habis lagi. Baru 3 minggu. 3 minggu. 3 minggu guna SFPress ni. Cepat. Alhamdulillah lah. Dia memberi kesan yang kata sangat-sangat positif lah. Daripada orang kata terbaring duduk atas katil ni kan. Lepas tu berjalan semua-semua. Betul tak? Tak boleh nak pergi bilik air. Kan tak tengok ni tak ada kan. Kalau pakcik tak ada kan. Kecil sini. Itulah memang gitulah. Memang gitulah dia betul tak? Okey. Memang kata idap penyakit kecil mani tu lama dah. Sampai kota kaki pun teguk dia. Kita kata semak ni tak apa dia tak sakit. Masalah sarah. Buat sarah tu lah. Dia sakit tak nak cerita kok. Betul. Dia kata macam yang gini lah. Kita kat kalau dia tak boleh nak urus dekat diri sendiri. Tu kat payuhnya. Nak enggak kok orang kok. Gapo kok. Tak main tak tinggal lah. Makcik minum lagu mana? Mok lah. Okay, Mok minum lagu mana air ni? Tiga botol tu. Kalau ni tak boleh jalan bila titik lah. Tak boleh jalan ni kira makcik kata minum 3 botol sehari duduk lah. Siapa kemalai lah makcik minum. Kalau berasa nak itu kat makcik minum tapi minum tu kita minum tu jadi terhelah lu. Jadi terhelah. Gitu. Okey untuk mak lah ke. Gapa wak mak nak royak kau macam dengan orang-orang luar ni. Wak macam ada masalah macam dengan mak ni. Gapa wak mak nak royak. Boleh cubalah. Masalah kalau jenis kalau pemuk ni jenis sarah buat ke. Jadi kita kena berani juga nak cuba. Macam-macam dong. Mak semua lega pun mak beli belako dia cubanya tapi tak ada kesel. Kata SFPress ni buat sekung kesel tapi dia macam sari ke 2-3 je kita makan tu kita ketulah tak sakitnya gitu. Lo ni kira ni okey benar lah tidak dia okey dok lah. Dia kalau kita kata orang kapo kata gak macam ambil tahu buat tak ada. Ambil dia cari. Betul. Kita nyakit ni payah. Dia kita mari. Dia yang mari kat kita nak cari ubat dia kat sekung kita tu bukan sendiri. Sebab ada setengah orang okay, kita beli ubat go tu kita tak sekung kita setengah orang. Betul dok. So okey itulah saja kata sedikit perkongsian tentang perkembangan Mok Aziza kita ni selepas menggunakan SFPress selama 3 minggu. Okey dah bermula daripada orang kata terbaring je tak boleh buat apa-apa hanya mengharapkan kata anak menantu yang datang menolong tapi alhamdulillah sekarang ni dah boleh berdiri, dah boleh bangun, dah boleh masak sendiri, dah boleh duduk sendiri. So why not untuk orang di luar sana teruskan doktor mencuba. Jangan takut untuk mencuba. Okey sekian daripada saya.